Oke. Thank you thank you host kita, my upline PCM Seng. Jadi selepas kita mendengar dua sharing daripada leader kita yang baru, yang masih hot, sekarang kita dengar. Saya harap saya boleh habiskan dalam 20 minit. Sekarang masih lagi bulan Ramadan kan. So topik saya yang saya akan kongsikan malam ini ialah LG6 colostrum. Jadi saya tidak tahu ada berapa ramai antara Anda di sini ada makan produk ini. Siapa yang ada makan tolong bagi signal. Tangan kah, good, thumbs up kah, love kah? Yang ada makan, jadi mungkin ada kawan kita yang masih belum makan atau yang sudah lama makan lepas tu terhenti, atau mungkin dia makan tapi dia tak tahu kenapa dia perlu makan, hanya sebab upline mungkin. Jadi mari kita review semula apakah kehebatan LG6, kurnia paling berharga dari alam semula jadi. Sebelum tu thank you pada Elken. Ini gambar kampus baru kita. Saya sangat-sangat suka gambar ini, Green Building Index. Thank you Elken atas peluang yang luar biasa ini. Thank you teamwork, semangat pasukan Angsa Laut Elken yang membawa kita ke arah kejayaan, dan special thanks untuk upline saya yang berdedikasi lebih 25 tahun membimbing saya. Thank you to 7 Star LSM, PCM Sengkok Meng. Jadi bila bercakap tentang LG6 colostrum, dua perkara sahaja. Saya buat summary. Kalau anda ingat dua benda ini, itulah di LG6 colostrum, iaitu ia bagi kita satu faktor immune factor, kedua ialah faktor pertumbuhan ataupun growth factor. Ingat ini, itulah dia LG6 colostrum. Jadi saya akan kupas bagaimana ia boleh membantu kita. Satu ialah kita cerita tentang kanak-kanak dulu. Siapa sini ibu bapa yang ada anak-anak? Memang cabaran utama ialah kalau anak-anak sakit. Saya ada kawan setiap bulan memang at least ada satu anak dia akan perlu pergi klinik, perlu belanjakan banyak wang. Memang sakit kepala lah kalau anak-anak dia tu sakit. Anda tengok 8 hingga 12 kali setahun. Jadi kalau kanak-kanak sudah berusia lebih dari 10 tahun, badan dia boleh diserang penyakit 120 kali. Lepas tu kalau pergi klinik, pergi hospital, memang doktor akan bagi apa? Ubat. Terutama antibiotik. Kadang-kadang ibu bapa lagi tanya doktor, kalau doktor tak bagi ubat, dia tanya lagi, doktor mana ubat? Kenapa doktor ini tak bagi antibiotik pada anak saya? Dia lagi minta. Sebab ramai orang selalu salah faham apakah fungsi antibiotik. Jadi banyak yang salah guna semuanya. Jadi kesian anak-anak ni kalau dari kecil selalu makan ubat, kanak-kanak ini kadang-kadang terbantut pembesaran dan dia menjadi sangat-sangat lemah sebab terlalu banyak kesan sampingan daripada ubat. Dan lain lagi ibu bapa yang terpaksa ambil cuti lah apabila anak-anak sakit. Siapa mau jaga tengah malam tak boleh tidur, anak menangis kan? Kedua yang paling membimbangkan kita yang sekarang ini ialah cabaran penyakit berjangkit. So ramai manusia hari ini dia punya daya pertahanan ini dia tidak cukup kuat. Jadi dia menjadi mangsalah kepada penyakit berjangkit. Jadi kalau di Malaysia ini kita negara tropika, ada hujan, ada panas, cabaran utama kita ialah demam denggi. Ramai orang masa COVID ini dia sudah lupa demam denggi. Ini masih ada ya. Dan apa boleh buat, kita ialah negara tropika, jadi kematian akibat demam denggi ini memang masih ada. Kita tengok ini newspaper statistik daripada Disember 2018 hingga 12 Februari, masa 3 bulan sudah lebih kurang 18,000 kes. Jadi cuba ceklah keliling rumah kita ada tidak air bertakung. Kadang-kadang kita lupakan air bertakung bila kita tengok ada jentik. Jadi ini masih lagi merupakan cabaran kalau anak kita siapa-siapa lah kena ini, memang masuk hospital tambah darah. Jadi memang kita risaulah. Jadi kes demam denggi memang juga boleh membawa maut dan masih lagi meningkat. Sekali-sekala kalau area kawasan perumahan saya memang ada orang datang spray. Spray itu yang ada asap yang bau busuk tu lah. Jadi cabaran satu lagi tentang penyakit berjangkit ialah selsema. Kita tahu 2003 kita dikejutkan dengan SARS, kemudian 2009 H1N1. Tapi yang sekarang ini yang paling masih lagi kita diancam pandemik ialah akibat virus COVID-19, kita semua tahu. Dan ini ialah latest Mei 7 hari ini, Anda tengok update up to now, kes coronavirus seluruh dunia 156 juta dan kematian lebih 3 juta kematian. You imagine sahaja berbanding dengan dulu, SARS dengan H1N1 ni adalah
macam orang kata terlalu kecil sudah berbanding dengan cabaran daripada COVID-19. Jadi sampai hari ini memang tidak ada ubat, walaupun ada vaksin, tapi adakah vaksin itu betul-betul boleh melindungi kita? Jadi bagaimana kita mau melindungi diri kita daripada COVID-19 ini? Sebenarnya kalau badan kita sehat, besar kemungkinan boleh sembuh lah. Tapi kalau orang yang memang ada masalah penyakit, mungkin dia memang ada obesiti, darah tinggi, kencing manis, masalah asma, orang tua, dia ada risiko yang sangat tinggi lah. Jadi walaupun lepas vaksin, tiada jaminannya, saya terkejut juga lah baru-baru ini, di mana 40 pekerja frontliner Malaysia, mereka kan kena vaksin duluan, pun masih boleh kena. Walaupun bila saya dengar mereka kena simptom mereka tidak terlalu teruk, tetapi mereka boleh menjangkiti orang lain kan. Bermaksud it's not 100% Anda tidak kena. Kemudian di India pula sekarang kita dengar memang sangat kesian. Saya sampai tak mau tengok news India. Sangat-sangat sedih bila tengok sebab itu virus sudah berubah. Dia sudah melalui mutasi, dia menjadi mutant. Jadi adakah vaksin sekarang tu masih berkesan atau tidak? Saya tidak tahu. Ya, jadi varian ini juga mutasi ini sudah merebak sampai Kanada pula. Jadi adakah vaksin itu masih berkesan orang kata sekarang kalau Facebook kalau ada grup tuh memang bincang sampai tak habis. Kemudian ada juga pesakit COVID sudah sembuh tapi dia boleh terkena jangkitan lagi. Imagine, dulu orang kata kalau virus ini Anda kena sekali, Anda tidak akan kena, sudah rupanya masih boleh kena. Jadi saintis seluruh dunia masih lagi sedang berdebat tentang kenapa ini boleh berlaku. Mereka masih lagi mencari jawapan. Kemudian satu lagi masalah, terutama budak-budak ialah ini, penyakit tangan, kaki, dan mulut. Hand, foot, mouth disease. Di Malaysia masih lagi banyak ini masalah terutama kanak-kanak lah. Jadi perlu dijaga juga. Okey, jadi hari ini kita memang hidup dengan persekitaran kita penuh dengan bakteria dan virus. Jadi adakah kita bergantung 100% kepada antibiotik? Saya masih ingat saya pernah dulu batuk saya makan, pergi jumpa doktor lah, makan antibiotik. Selepas 3 bulan batuk saya tidak juga sembuh, tapi saya makan LG6 batuk saya hilang dalam masa 2 minggu. Jadi kadang-kadang antibiotik bukanlah penyelesaian sepenuhnya. Jadi apa jawapannya? Sebenarnya Tuhan berbagi kita satu sistem imun, yaitu sistem pertahanan kita untuk melawan penyakit berjangkit. Jadi ini umpama kita punya pasukan askar untuk menentang musuh, tapi ini pasukan askar nih, sistem imun kita harus pandai protect dia, kita harus pandai kuatkan dia. Oke, jadi bagaimana mau kuatkan? Inilah kita ada di Elken LG6 Colostrum. Ada 2 jenis, ada capsule, ada juga yang bentuk tablet lah. Saya lebih suka yang tablet. Ada orang suka yang capsule. Capsule ni kalau Anda mau bagi baby, kadang-kadang Anda boleh buka capsule, dalam dia adalah serbuk, Anda boleh campur dia punya susu lah. Okay, ataupun mau bubur di luka, kapsul tu Anda boleh buka, boleh sapu luka, no problem. Okey, jadi apakah itu kolostrum? Bagi ibu-ibu yang pernah melahirkan baby, ia merupakan makanan pertama bayi yang menyusu badan. Sebelum susu warna putih keluar, akan keluar cecair warna kuning. Jadi bayi apabila dia lahir, dia tidak ada daya pertahanan. Dia tidak ada daya keiminan dalam 4 bulan pertama. Jadi dia bergantung pada makanan pertama tu. Kalau dia dapat kolostrum daripada ibunya, maka dia lebih sihat. Dia boleh melawan bakteria dan virus. Jadi ibu-ibu yang tidak ada menyusu badan, artinya bayi Anda punya itu daya keimun tidak kena jump start tau. So, kolostrum ni dia bagi jump start Anda punya baby punya sistem imun. Jadi kalau tidak ada, pandai-pandailah Anda bagi dia ini LG6 kolostrum. Jadi banyak buku ditulis tentang kolostrum, Anda mau Google pun boleh, yang merupakan makanan keimunan semula jadi nature bagi kita ni dan kepekatan tinggi yang bukan selalu kita dapat. Dia hanya ada selepas ibu bersalin. Jadi kita yang sudah tua-tua begini, mana kita mau cari kolostrum kan? Jadi apa boleh buat kita akan dapat daripada kolostrum lembu. Okey. Jadi kita punya ini LG6 mempunyai tadi saya kata 2 benda kan, faktor imun, faktor pertumbuhan. So faktor imun dia adalah melebihi 200%. Paling penting ialah ini diambil selepas 6 jam anak lembu lahir lah. So
kita mesti ambil dia selepas anak lembu tu menyusu. So ada orang kata kesian juga anak lembu tu kalau manusia ambil semua DP kolostrum, tidak ya. Selepas anak lembu tu menyusu, sebab anak lembu kalau dia tidak dapat kolostrum ibunya, anak lembu ini akan mati. Jadi selepas dia menyusu barulah kita ambil dalam tempoh 6 jam. Biasa dipanggil LG6. So faktor imun melebihi 200%. Kemudian dia mengandungi lebih 70 jenis bahan aktif yang berkhasiat untuk trigger kita punya faktor imun, faktor pertumbuhan. So ada 31 jenis faktor imun, 9 jenis faktor pertumbuhan, lepas itu ada lagi komponen lain. Jadi kepekatan faktor imun dia adalah 2 kali ganda daripada kolostrum biasa. So mungkin ada orang berbanding lah, dia kata apa beza dengan kolostrum dual. So sangat-sangat penting kita punya ini adalah melebihi 2 kali ganda kepekatan. Jadi inilah dia yang ada dalam kita punya faktor imun, immunoglobulin. Apa benda ni? Yalah kita ni bukan orang sains kan. So dengan lain kata inilah antibody badan kita lah, immunoglobulin. IgG, IgA, IgD, IgE, IgM inilah antibody badan, iaitu sistem pertahanan atau askar tentera badan kita yang akan melawan jangkitan daripada bakteria, daripada virus. Okay, kedua ada sitokin. Ini juga adalah sebahagian daripada sistem imun kita. Sitokin ini dia macam messenger tau. Dia membantu sel berkomunikasi. Jadi kalau ada serangan virus, dia ni messenger. Messenger dia bawa messenger, oh dia kata ada serangan. Jadi dia membantu sel ini berkomunikasi untuk dia panggil semua tentera lah untuk melawan virus dan dengan bakteria. Dan faktor imun yang lainnya C. Okay, so ini dia IgG semua ni, dia bantu apa? Menghapus penceroboh, menirukan toksin, menyekat bakteria, menahan, merangsang sel B, merangsang semua tu supaya dia ingat lain kali kalau kena lagi dia ingat, oh ini musuh saya pernah jumpa dulu. Alright. So, okay, kita tengok ya simptom jangkitan yang diakibatkan oleh bakteria. Apabila kita tersedut, siapa tidak pakai mask inilah yang terjadi ni. Bakteria masuk daripada hidung, jadi kita bersin. Bila kita bersin balik-balik, dia sudah inflammation, kerongkong mula bengkak, radang sakit. Siapa mula sakit kerongkong tu memang sudah terkenal lah jangkitan. Mula demam, ada bronkitis. Okay, jadi bagaimana faktor imunnya membantu pertahanan imun pertama, hidung kita akan berair kan, dia merembeskan untuk menentang bakteria. Kemudian ada tahap kedua lagi, limfosit merembeskan makrofag. Inilah kita punya sistem imun punya respon lah terhadap itu serangan bakteria daripada luar. Hipotalamus meninggikan suhu badan. Kenapa orang demam ya? Sebab badan kita sedang berperang. Menyekat pembiakan bakteria. Jadi siapa demam bermaksud Anda sudah kena jangkitan virus atau bakteria. Faktor imun menghapuskan bakteria, faktor pertumbuhan memulihkan sel. Jadi ada orang tanya saya, kalau sakit tidak payah pergi jumpa doktor lah. Itu terpulang kepada Anda. Kita tidak menidakkan doktor. Sebab kalau terlalu demam, Anda perlu ubat sesuatu ke, perlu makan ubat. Tapi ini kita mau cakap pencegahan. Bukan sudah sakit baru mau cari. Kalau boleh kita mengelak daripada langsung terkena apa-apa jangkitan ini. So, keempat pertahanan keimiunan badan memerlukan faktor imun. Keberkesanan faktor imun dalam kolostrum ditunjukkan melalui 6 ujian klinikal. Jadi kita bukan cakap saja, semua ini ada ujian klinikal. Kolostrum dapat menahan gastroenteritis yang disebabkan oleh coronavirus. Itu masalah usus, masalah perut. Kanak-kanak yang menjalani rawatan kolostrum tidak mengidap gastroenteritis. Ini kalau saya penes luar sana tak tahulah nih. Kolostrum dia ada antibody berperas tinggi membantu menahan virus sistem pernafasan yang menyebabkan bronkitis. Jadi kenapa ada orang yang terkena COVID baru-baru ini, dia makan high dose LG6, dia memang boleh bantu pernafasan. So sangat-sangat baik siapa yang ada masalah pernafasan. Kemudian yang ketiga, faktor imun dalam kolostrum dapat menghapuskan E. coli. E. coli ini kuman paling umum usus, boleh mengakibatkan ceret-beret lah. Terutama siapa yang makan sayur tapi dia tidak cuci elok-elok. Kadang-kadang ada E. coli dalam tu memang boleh ceret-beret. So LG6 boleh bantu. Kemudian boleh juga melindungi badan daripada serangan salmonella. Ini akibat makanan juga lah, makanan tidak bersih. Pun boleh menyebabkan kita keracunan makanan semua tu ya. So mesti hati-hatilah dengan makanan. Tapi kalau ada makan LG6, ada kuat sikitlah badan. Okey, kemudian boleh juga menyekat pneumonia, iaitu radang paru-paru.
Okay. Dan apa lagi? Lactoferrin dalam kolostrum menentang jangkitan kulat. So kulat tu dari mana pula datang kan? So rupanya kita punya badan ni, atas kulit kita ni pun terdapat 5,000 jenis kulat. Organ urinary, saluran kencing. Boleh kena infected ke? Terutama wanita lah, urinary tract infection mereka kata. Kenapa selalu kena? Satu, kurang minum air lah. Kemudian kedua, tahan kencing. Jadi kalau anda ada makan L-Ginsis colostrum, at least dia boleh menentang jangkitan kulat ini. Candida, yang boleh menyebabkan ruam kulit juga. So yang kedua pula tentang L-G6 colostrum ini, dia boleh bantu apa? Growth factor, faktor pertumbuhan. Jadi kalau siapa yang ada anak yang tidak pandai tinggi, kalau ibu bapa dia tinggi, anak dia tak pandai tinggi, mungkin growth factor tak cukup. Okay? Jadi siapa mau anak yang tinggi, terutama masa remaja, anda bagilah dia L-G6. Siapa yang ada luka, siapa yang atlet kan kadang-kadang dia ada luka pada otot dia, so ini memang boleh bantu ya. So mari kita tengok. Kolostrum ini dia kaya dengan 9 faktor pertumbuhan. Anda boleh tengok sini ya, 1 hingga 9. So apa kebaikan faktor pertumbuhan? Macam mana dia boleh bantu badan kita? Satu, siapa yang ada cedera mana-mana lah, luka kah, kemalangan kah, cesarean kah, siapa yang pergi melalui pembedahan, so dia merangsang pembahagian sel, maka mempercepatkan pemulihan luka dan mengurangkan parut. Saya kalau di stokis memang selalu ada orang datang, dia kata, apa yang bagus ya untuk pemulihan luka? Memang saya akan syorkan L-Ginsis colostrum. Dan dia memang sangat cepat sembuh, terutama siapa yang macam bersalin cesarean memang sakit kan. Kalau ada makan ini, dia punya luka cepat sembuh. Bukan saja di luar tau. Kalau dia dengan tanpa ini, ada orang pergi cari itu ikan haruan. Dia kata, saya makan ikan haruan untuk kasih sembuh luka. Ya, memang boleh. Tapi dia selalunya sembuh di luar, tapi di dalam belum. Kalau dengan L-G6 ini, dia semua luar dan dalam. Dia kering luar dan dalam. So, sangat-sangat baik. Dan paling bagus ialah dia kurang parut. Saya ada testimoni juga orang yang kena cacar air. Cacar air chickenpox kah? So, selalunya akan meninggalkan parut. So, kalau anda kena cacar air, anda makan ini L-Ginsis colostrum ini, parut cacar itu akan hilang. So, anda mesti amalkan. Apa-apa juga operation kan, anda akan perhatikan parut itu kurang. Kalau yang makan ikan haruan tu, parut kering tetapi parut itu sangat ketara. Dengan L-G6, parut sangat-sangat tidak ketara. Anda boleh try ini. Kedua adalah atlet. Atlet kalau training itu silap ke apa, dia akan cedera otot. So ini boleh bantu perkuatkan otot, memulihkan otot dan merangsang pembakaran lemak badan. Siapa yang mau exercise dan bakar lemak badan boleh bantu guna nih. So siapa ada makan lagi Trigen S, lagi baguskan pembakaran lemak badan. So atlet dia help recovery, sangat-sangat bagus. Terutama siapa yang dalam competitive sport, dia perlu bertanding kan. Apalagi kalau dia dalam tournament itu, dia perlu sembuh dengan cepat. So, anda perlukan growth factor daripada L-G6. Masa tournament tu, kena makan ekstra lah. Okay? So, sama juga kalau anda ada anak-anak yang aktif sukan, anda bagi dia juga ini. Okay, kemudian kita sebagai orang dewasa, ketika usia 40 tahun ke atas, IGF ini adalah 50% lebih rendah berbanding usia 20-an. Kenapa kita boleh nampak otot kita sudah mula tidak tegang, sudah mula ada kedut, kan? Otot kita macam mula lemah sebab growth factor kita sudah kurang. Jadi IGF dalam L-Ginsis mengembalikan kekuatan otot, memperbaiki ketebalan dan keanjalan kulit, menjadikan kulit lebih berseri. Saya ada seorang leader di KK, Sudian Nani. Bila L-Ginsis dia habis, dia mula risau. So, bila usia kita meningkat, kita tahu keanjalan kulit tu, yang toing-toing tu sudah kurang. Jadi kita kan mau selalu awet muda. Jadi dia kata mesti ada L-Ginsis. So bila dia makan balik memang terus boleh rasa perbezaan dengan tidak makan. So siapa mau nampak awet muda, anda mesti hari-hari mesti telan ini L-Ginsis. Okay? Nah satu lagi ia juga membantu pembentukan tulang tau. Sebab kalau kita ada tahu tentang tulang kita ni dia bukan macam tu, dia dynamic tau, dia benda hidup. Tulang kita sentiasa diurai dan dibina, diurai dan dibina. Jadi siapa yang ada risiko osteoporosis, yalah kita makan spirulina, kita makan Calmax, tetapi dia perlu dibina dengan growth factor. Kan, growth factor akan bantu gunakan bahan ini untuk membina kita punya jisim tulang. Jadi anda perlu juga ini L-Ginsis colostrum.
Oke, dan kanak-kanak terutamanya, kita mau kanak-kanak ini membesar bagai johan. Jadi dia bantu pertumbuhan tulang, menggalakkan pembesaran, meningkatkan kecergasan. Jadi Anda mau anak-anak cepat tinggi. Kalau kita ni genetik pendek-pendek tagap-tagap, tapi Anda mula bagi anak Anda LG6, ada kemungkinan dia akan lebih tinggi berbanding ibu bapa dia. Ya, juga dia jarang sakit, dia belajar pun lebih cergas semua ya. So Anda boleh bagi ini, dan juga bila kanak-kanak jarang demam, jarang sakit, ibu bapa pun senang hati ya. Jimat juga belanja, tak payah selalu tengok jumpa doktor. So, inilah dia kandungan hasil yang lengkap dalam kolostrum, faktor imun dan faktor pertumbuhan. Ini adalah pelengkap kepada kesihatan kita semua. Okay, so inilah dia sumbernya adalah lembu susu grade A disahkan oleh USDA. So dia tidak ada pencemaran DDT. Sumber makanan lembu ni dia tidak mengandungi 4 komponen bahaya. Ya. Dia tidak ada racun perosak, tidak ada racun serangga. Dia free range tau. Tiada hormon sintetik, tidak ada antibiotik. So free range, okay. Dan kita ada vegetable capsule. So vegetarian pun boleh makan, dan ada juga yang bentuk tablet. Jadi disyorkan dewasa dan kanak-kanak 12 tahun dan ke atas 3 kapsul 2 kali sehari atau 6 biji. Biasanya 1 kapsul ni bersamaan dengan 2 tablet. Okay. Jadi kalau kanak-kanak berusia 6 hingga 12 tahun, 2 kapsul 2 kali sehari. Sebenarnya Anda mau makan banyak pun tidak juga kena marah. Semasa saya batuk ya, saya batuk tidak pandai berhenti batuk yang tidak ada kahak, saya telan lebih kurang 30 biji satu hari. Hantam sudah, sebab masa itu saya sudah jumpa doktor, saya sudah try macam-macam, tidak juga sembuh. Ubat herba Cina try, ubat doktor try, tak sembuh. Tapi saya telan 30 biji dalam 2 minggu, saya punya batuk sudah hilang. So makan banyak no problem, sebab ini hanya makanan. So ada beberapa testimoni sini, okay. Ada yang demam denggi ya, tadi kita bersebut demam denggi kan. Termasuk masuk hospital dan dia lebih cepat sembuh. Tangan melecur, siapa yang ada risiko, baru-baru ni saya selalu masak untuk ibu saya kan, jadi memang selalu luka tangan, terpotong lah ini itu, tapi cepat sembuh sebab saya selalu amalkan ini kolostrum. Okay, apalagi ini masalah kulit. Okay, ubat-ubat Anda tengok kesian budak ini, aduh macam mana dia makan ubat lebih banyak daripada dia makan bubur saya rasa. Kan, jadi kesianlah anak-anak Anda kalau ada masalah kulit ke apa-apa, janganlah bagi terlalu banyak ubat, okay, tapi bagi dia ini kolostrum, bagi dia etulin, bagi dia makanan, ya, jangan bagi ubat banyak. Okay, apa lagi nih, tangan melecur dengan dahsyat, lukanya cepat sembuh juga dengan LG6. Okay. Jadi saya harap perkongsian saya ini dapat bantu Anda, laburlah untuk family Anda daripada baby sampai ibu mengandung. Satu lagi, ibu mengandung, Anda tanya yang mengandung tu, dia punya stretch mark itu kurang gatal nggak? Kurang gatal, kurang dia punya gatal. Lepas tu bila lepas bersalin itu stretch mark dia tidak jadi hitam. Nah itu sangat baik. So itu saya perkongsian saya. Thank you and back to LMC. Luar biasa, tepuk